Seramai 1,062 orang terdiri daripada mudim, guru Al-Quran sukarela, bidan kampung, juru mandi jenazah, penggali kubur dan bomoh patah dari daerah Sik Kedah menerima sumbangan kewangan berjumlah lebih RM212,000 daripada kerajaan negeri Kedah. Pegawai daerah Sik Datuk Bukhari Abdullah berkata, seramai 301 penerima dari Mukim Teloi, 312 dari Mukim Sik, 287 dari Mukim Belantik dan 162 orang dari Mukim Jeneri. Masing-masing menerima wang tunai sebanyak RM200. Datuk Bukhari berkata sumbangan tersebut merupakan tanda prihatin dan penghargaan daripada kerajaan negeri terhadap golongan berkenaan yang banyak berbakti kepada masyarakat. Beliau berharap bantuan tersebut sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban mereka. Datuk Bukhari berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kepada 301 penerima dari Mukim Teloi di Masjid Al-Ula, Mukim Teloi, Sik.